Pengembaraan obor Kuala Lumpur 2017 ke Serata Malaysia semakin hampir ke penghujungnya. Selepas lebih sebulan mengembara, obor sudah menjelajahi hampir 75% daerah-daerah termasuk di Semenanjung, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Kini larian obor KL 2017 singgah ke negeri Pahang yang menjadi destinasi ke-13 daripada 15 negeri sebelum berakhir di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 19 Ogos nanti. Penyerahan obor dari Terengganu ke Pahang dilaksanakan di daerahnya di sempadan bagi kedua-dua negeri itu, iaitu Air Putih dan Pancing pada 24 Julai lalu. Cenoh, Kuantan dan Pekan antara daerah yang terlibat dalam larian obor malah Taman Negara Pahang turut menjadi salah satu lokasi persinggahan. Obor akan dibawa ke beberapa daerah di Pahang sehingga 30 Julai sebelum Selangor menjadi destinasi seterusnya bermula 31 Julai depan.